Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih Anda bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Hari ini ada beberapa orang daripada kalangan rakan saya yang ada di Sabah meminta saya supaya mengulas dua petikan video ini. Saya harap video ini kalau sudah tertular di YouTube atau di mana-mana, janganlah copyright ya. Karena saya diminta untuk mengulas dan memviralkan perkara ini supaya sama-sama kita ambil iktibar. Video pertama ini adalah video yang amat menyayat hati. Apabila sekumpulan pelajar yang kamu tengok videonya sekarang ini, sekumpulan pelajar ini betapa bersusah payahnya mereka hendak ke sekolah. Jika kita perhatikan video ini, amat mengharukan. Di mana kedudukan ahli politik kita? Di mana kedudukan pemimpin-pemimpin kita? Kita tahu mereka bekerja keras, kita tahu mereka mengambil berat. Tapi mengikut laporan daripada rakan saya yang memviralkan video ini, yang telah memberikan saya supaya memberikan ulasan tentang video ini, sebenarnya kejadian ini sudah berlaku 2 bulan yang lepas. Maksudnya jambatan gantung ini, jambatan gantung yang menghubungkan sungai dari seberang ke seberang ini telah putus dari 2 bulan yang lepas. 2 bulan itu bukan satu jangka masa yang pendek. 2 bulan itu satu jangka masa yang lama. Kenapa begitu lama mengambil masa untuk mengambil jalan penyelesaian, menyelamatkan masa depan kanak-kanak ini? Bayangkan sekiranya seperti di dalam teks yang kamu lihat sekarang ini, bayangkan kalau sekiranya rakit ini pecah, hancur, koyak. Ditambah pula keadaan sungai yang deras ini. Adakah nyawa anak-anak ini tidak bernilai? Yang herannya, kenapa tidak ada tindakan segera daripada pihak berwajib? Kita mohon supaya bila video ini viral, maka ada tindakan daripada pihak berwajib. Cadangan saya, di Sabah saja berapa puluh, berapa ratus, berapa ribu orang kaya raya. Kalau benar ahli politik itu bekerja, amat mudah untuk mereka mendapatkan bantuan. Sekiranya mereka bersungguh-sungguh, minta saja bantuan daripada mana-mana pihak NGO, tulis surat. Kalau minta tulis surat, saya pikir itu bukan satu rasuah. Buatlah kerja dengan sebaik mungkin. Buatlah sebaik mungkin untuk membantu menyelamatkan nyawa anak-anak ini. Kalau satu orang kaya itu dapat menyumbang 10.000 ringgit, cakap saja ada 100 orang yang menyumbang. 100 orang darab dengan 10.000, sudah berapakah yang boleh diperoleh? Sudah boleh siap satu jambatan gantung. Itu pun kalau tidak ada cantas mencantas. Apabila ditenda pula hancur, tidak sampai duitnya, tidak siap jambatannya yang tergadai nyawa anak-anak. Kita harap ketulusan berlaku di dalam pelaksanaan proyek-proyek yang seterusnya. Video yang kedua ini pula memaparkan di mana sekumpulan kanak-kanak dihantar ke sekolah menggunakan triknya seperti bermain flying fox. Anak-anak dimasukkan di dalam tong drum untuk dihantar ke seberang sana. Ini satu perkara yang amat bahaya. Kalau kamu lihat ada ibu bapak di ujung sana, mereka sanggup mengambil risiko yang besar untuk menghantar anak ke sekolah. Orang Malaysia bertambah kaya, orang Malaysia bertambah hebat, tapi apa yang berlaku amat mengecewakan. Ada orang lain di Malaysia ini hantar anak ke sekolah guna kereta. Keretanya bukan alang-alang, Mercedesnya ada, Alphardnya ada, Velfire-nya ada. Bahkan ada juga yang hantar anak mereka guna Ferrari dan macam-macam. Cobalah pikirkanlah video ini. Anak lain dihantar guna kereta mewah. Anak-anak menteri pandu kereta sendiri ke sekolah. Tapi anak-anak yang ini kita lihat, kita di Sabah hantar orang anak guna kabel car. Kabel car-nya yang macam mana? Guna tong drum. Sabah Maju Jaya menurut penulis seorang daripada Twitter. Kanak-kanak dalam video tong drum ini pergi ke sekolah di sebuah sekolah
di Suk Pensiangan. Ada seorang menteri penuh Sabah dan timbalan menteri di persekutuan di kawasan ini, menurut Adrian Lasimbang dalam tweet tersebut. Kita harap apabila video ini tular, kita harap ada tindak balas daripada menteri. Jangan sampai 2-3 bulan, 4 bulan baru dapat. Dan yang lebih memalukan kalau orang-orang daripada Malaya, orang-orang daripada Semenanjung pula yang turun ke Sabah membantu orang Sabah. Ebit Liu pula yang turun, Ebit Liu pula yang kesana kesini, menderma kesana kesini, menghabiskan duit pribadi, mengorek tabungnya, mengorek akaunnya. Menteri-menteri pula siok sendiri ke hulur ke hilir. Aku tak tahu sangatlah. Dan yang lebih mengecewakan, kalau sekarang ini sibuk di sana sini mempertahankan seseorang, mempertahankan si Anu, mempertahankan si Anu, yang sudah jatuh hukuman itu pula yang dipertahankan. Berhentilah kamu pertahankan orang-orang. Tak kiralah dia pembangkang kerajaan, kalau dia salah-salah lah. Yang harus kita pertahankan adalah masa depan anak-anak yang kamu lihat sekarang ini. Bayangkan sekarang kalau ini anak Anda. Kalau kamu punya anak ini, kamu sanggup pergi kasih antar dia pergi sekolah? Kalau saya akan pikir 15 kali. Tapi demi masa depan mereka, kita tidak tahu. Mungkin salah seorang daripada anak yang kamu lihat dalam video ini adalah bakal pemimpin masa depan negara yang paling berkaliber dan berpotensi. Tapi apa kan boleh buat? Apa boleh buat? Beginilah nasib anak-anak di pedalaman Sabah. Lebih menyayat hati apabila perkara ini, menurut daripada tular video ini, sudah berlaku dalam tempo 2 bulan yang lepas. 2 bulan tidak orang tahu kalau tidak ada media sosial. Tapi syukurlah dengan berkat media sosial, tularnya media sosial, perkara ini menjadi ketahuan. Aku berdoa, isu seperti inilah yang tular selalu dalam media sosial. Isu seperti penderaan bela, itulah yang tular. Jangan asik-asik nak boykot, nak asik-asik nak mempertahankan orang yang dah salah. Aku menyokonglah kalau ada pungutan dibuat untuk membantu anak-anak pedalaman seperti ini. Bayangkan kalau seorang ahli parlimen, seorang adun di Sabah menderma 10.000 ringgit. Mereka ini kaya raya. Aku tak percaya kalau adun dan ahli parlimen tak kaya. Kerana memang semestinya mereka ini ada pendapatan. Apa kata kalau setiap daripada ahli parlimen dan adun, ahli Dewan Undangan Negeri, apalagi menteri dan timbalan menteri, mendermalah 10.000 ringgit atau 5.000 ringgit seorang. Jika dikumpul semua menteri, timbalan menteri, ahli parlimen dan ahli Dewan Undangan Negeri yang ada di Sabah, aku tidak percaya kalau sebuah bot dan sebuah engine sangkut ataupun dapat membina terus satu jambatan gantung yang baru dalam masa yang terdekat. Saya tidak percaya kalau tidak mampu dibuat. Saya harap video ini dapat ditularkan untuk kita semua. Saya petik semula tulisan daripada seorang dari Twitter, yaitu Adrian Lasimbang. Orang lain di Malaysia hantar anak ke sekolah guna kereta. Kita di Sabah hantar anak guna kabel car, kata beliau. Sabah Maju Jaya. Kanak-kanak ini pergi ke sekolah di SK Nangkawan, Suk Pensiangan. Ada seorang menteri penuh Sabah dan timbalan menteri persekutuan, katanya. Kita jumpa lagi. Bye-bye.